Tuan-puan sekalian, nak sebutnya kesusahan yang kita lalui sekarang. Saya ada kesusahan saya ada kesedihan saya ada struggle saya. Ibu-ibu, ayah-ayah, semua ada kesusahan masing-masing. Semua itu bila di akhirat kelak, kita takkan rasa apa-apa apabila kita melihat kehebatan dan nilai syurga. Muslimin, muslimat dimati Allah sekalian. Masya Allah. Sekarang saya nak bacakan hadis Nabi SAW berkaitan dengan nikmat jelepan syurga. Hadis ni panjang, saya baca seorang-seorang. Tuan-puan dengar dan cuba hormati dan jaga adab apabila hadis Nabi dibacakan. Ini adalah hadis sahih riwayat Muslim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yaumal qiyamah fayusbaru fi an-nari sabrah summa yuqalu ya bani adam hal ra'aita khairan qattu hal marra bik na'imun qattu fayaqulu la wallahi ya rabbi wa yu'ta bi ashaddin nas bu'sa fi dunya min ahli jannah fayusbaru sabratan fil jannah fayuqalu lahu ya ibna adam hal ra'aita bu'sa qattu hal marra bik shiddatun qattu fayaqul la wallahi ya rabbi ma marra bi bu'sun qattun wala ra'aitu shiddatan qattun. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Yang bermaksud seseorang yang paling banyak nikmatnya di dunia daripada kalangan ahli neraka dibawa pada hari kiamat. Pertama, lalu dicelupkannya ke neraka dengan sekali celupan ke dalam neraka. Kemudian dikatakan kepadanya, wahai anak Adam, adakah engkau pernah melihat sebarang kesenangan di dunia? Adakah kenikmatan pernah kamu rasai saat kamu hidup di dunia? Lalu dia mengatakan, tidak ya Allah, demi Allah wahai Tuhanku. Lalu didatangkan pula seseorang yang hidupnya paling sengsara di dunia dari kalangan ahli syurga. Kemudian dicelupkan ke dalam syurga dengan sekali celupan. Lalu ditanya kepadanya, wahai anak Adam, adakah engkau pernah merasai sebarang kesusahan ataupun kesulitan pernah muncul dalam hidup kamu di dunia dahulu? Lalu dia menjawab, tidak ya Allah, demi Allah, tidak, aku tidak pernah merasakan kesusahan sama sekali dan aku tidak pernah mengalaminya saat hidup di dunia dahulu. Mari sama-sama ucapkan kalimah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tuan-puan muslimin muslimat, mungkin ada yang bela tak faham. Apa? Hadis tadi itu pasal apa? Panjang sangat, tak dapat tangkap. Mari saya ulang lagi sekali. Ini hadis yang sahih. Nabi SAW bersabda, seorang ahli neraka yang belum masuk neraka, tapi dia telah dicatat sebagai bakal ahli neraka yang bakal dicampakkan ke dalam neraka. Lalu ahli neraka ini dicelupkan sekejap dalam neraka. Faham? Celup. Macam air, celup. Itu namanya dicelup. Sekejap je. Masuk, terus keluar. Tak sampai satu saat kot. Kalau celup, satu saat lah kita kata. Satu saat. Kalaulah kita dicelup dalam api dunia satu saat, sempat terbakar tak? Tak sempat. Nak try tak? Sekejap je. Api marak, celup sekejap keluar. Cuba jarilah jari. Api dekat lilin kan? Celup. Sempat rasa sakit tak? Tak sempat. Itu api dunia yang telah disejukkan 70 kali ganda. Daripada api neraka 70 ganda disejukkan. Kalau tidak disejukkan 70 ganda, semua kehidupan di dunia akan terbakar. Allahu Akbar. Okey. Tuan-puan sekalian, yang ahli neraka ni, yang mana diambil dari kalangan manusia yang paling banyak diberi nikmat saat hidup di dunia. Boleh jadi dia adalah orang paling kaya di dunia, orang paling bahagia hidup di dunia. Mungkin isteri dia perfect, cantik, menawan semua, pijat dan lemah lembut, penyayang semua. Mungkin anak dia pun perfect. Yang mana hadis Nabi sebut, yang mana dia adalah orang yang paling banyak diberi nikmat hidup di dunia. Boleh jadi dia juga sehat, tak pernah sakit, tak tahu. Maksudnya dia adalah orang yang banyak dan paling diberi nikmat yang begitu luar biasa saat hidup di dunia. Tapi dia kufur kepada Allah.
dicelup sekejap dalam neraka. Lalu Allah tanya, pernahkah kamu mendapat kesenangan hidup di dunia dahulu? Pernahkah kamu menikmati apa-apa nikmat dunia? Lalu apa dia jawab? Tidak, wahai Tuhanku, aku tidak pernah merasai apa-apa nikmat di dunia dahulu. Bayangkan, kerana ketakutan dicelup dalam neraka yang sangat dahsyat walaupun sekejap, dia lupa segala nikmat yang Allah beri, hidup berpuluh-puluh tahun di dunia dahulu. Ketakutan yang amat dahsyat. Sampai nikmat dunia tak ada nilai sedikit pun. Walaupun hidup dia dahulu terlalu senang, terlalu bahagia, terlalu gembira. Lalu dibawa pula di kalangan ahli syurga yang hidupnya paling menderita dalam dunia dahulu. Saya nak tanya kat sini, siapa yang hidup dia paling menderita kat sini? Takut dia lah ni. Mungkin cerita pasal dia lah ni. Ustazah, saya komplit semua derita ada pada saya. Apa yang tak ada pada saya? Suami zalim, saya ada. Anak derhaka, saya ada. Saya sakit 10 penyakit, Ustazah. Rumah saya tepi jalan, saya tak ada rumah. Saya makan rumput-rumput saja. Saya tak tahu bayangan yang disebut dalam hadis Nabi ni, orang yang paling hidupnya menderita di dunia. Kalau tengok sekilas pandang, tak ada di sini. Elok pakai tudung, semua muka macam artis belah keluar-lawa. Handbag semua elok, kasut, jalan semua okey, subhanallah, Allahu Akbar. Mungkin ada sakit sikit-sikit. Bila Nabi sebut, didatangkan pula seseorang yang paling sengsara di dunia. Lalu dicelupkan orang paling sengsara hidupnya di dunia ini dalam satu celupan, dengan satu celupan saja di dalam syurga. Sekali celup. Lalu Allah bertanya, adakah kamu pernah hidup sengsara di dunia dahulu? Adakah kamu pernah hidup susah? Lalu jawab, tidak ya Allah, demi Allah, aku tidak pernah merasai kesusahan sedikit pun hidup di dunia dahulu. Aku tak pernah sengsara. Allahu Akbar. Lalu Allah masukkan ke dalam syurga, yang ini pula dicampakkan ke dalam neraka. Tuan-puan sekalian, nak sebutnya kesusahan yang kita lalui sekarang. Saya ada kesusahan saya ada kesedihan saya ada struggle saya. Ibu-ibu, ayah-ayah, semua ada kesusahan masing-masing. Semua itu bila di akhirat kelak, kita tak akan rasa apa-apa apabila kita melihat kehebatan dan nilai syurga. Sebab itu ada hadis Nabi SAW di mahsyar kelak. Ini hadis yang sahih. Nabi bersabda, ketika berada di mahsyar, bila melihat seorang demi seorang dihisap, yang ni masuk neraka, yang ni masuk syurga, lalu penghuni mahsyar berdoa dengan Allah, ya Allah, kembalikan aku ke dunia untuk aku disiap kulit hidup-hidup. Disiap kulit hidup-hidup. Apa maksudnya? Sebab apabila penghuni mahsyar, kita semua bakal penghuni mahsyar, melihat orang-orang yang hidupnya sabar di dunia dahulu, inilah golongan VIP Allah, golongan yang akan masuk melalui pintu sabar. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis yang sahih, antara pintu syurga 4 dalam hadis yang sahih, 4 pintu syurga lagi berbeza-beza hadis. Yang pertama iaitu babul sabr, pintu orang sabar. Babul jihad, pintu orang jihad. Babus salat, pintu orang salat. Babus siyam, pintu orang-orang yang berpuasa. Saya sebut ni nangis bulu roma saya. Agak-agak kita pintu mana, ibu-ibu? Layak tak kita nak dipanggil masuk melalui pintu orang sabar? Layak tak kita nak dipanggil masuk melalui pintu orang yang solat? Layak tak pintu orang berpuasa? Layak tak pintu orang jihad? Kita bimbang tidak ada satu pintu yang terbuka untuk kita. Na'udzubillah min zalik. Na'udzubillah. Jadi, subhanallah, kenapa ada di penghuni mahsyar kelak minta dikembalikan ke dunia supaya disiap kulit hidup-hidup? Sebab mereka melihat bagaimana kelebihan yang didapatkan oleh orang-orang yang sabar hidup di dunia dahulu. Kerana apa? Dibayangkan tidak ada kesakitan di dunia melebihi kesakitan siap hidup kulit. Cuba testlah balik rumah nanti, toreh sikit, lepas tu tarik kulit. Betul tak? Saya rasa lebih sakit daripada semua sakit-sakit. Itu paling sakit lah. Paling sakit. Kalau accident kena lenyek sebab dia kena sekaligus, dia sakit sekaligus. Ini hidup-hidup, sehat-sehat tadi. Maksudnya, penghuni mahsyar mula memahami mereka-mereka yang ada uji berat. Yang kita sekarang hidup di dunia rasa malang. Kenapa aku dapat suami macam ni? Kenapalah anak-anak tak semengah macam ni? Kenapalah kenapa tu? Akan terjawab di akhirat kelak. Akan terjawab di syurga kelak. Kita akan berterima kasih kepada Allah di atas ujian yang Allah berikan di dunia dahulu.
Bahkan kita rasa, kenapalah doa kita Allah dah makbulkan di dunia. Apabila melihat banyaknya doa orang-orang yang tak dimakbulkan di dunia, lalu mendapat ganjaran berganda di akhirat. Kan ramai ibu bapa yang kecewa, 20 tahun berdoa, anak tetap tak berubah. 20 tahun berdoa, suami tetap tak berubah. Tetapi rupanya Allah simpan 20 tahun doa itu, bukan Allah tidak terima, bukan Allah tidak dengar, tapi Allah tangguhkan untuk berikan di akhirat kelak. Tapi kita tidak sabar. Kita gopoh, kita nak semuanya di dunia. Kita nak hari ni juga kalau boleh. Allahu Akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian.